UMNO menggantung keahlian bekas pengerusi perhubungan UMNO Selangor, Tan Sri Noh Omar selama 6 tahun. Perkara itu diputuskan melalui mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO yang berlangsung di Kuala Lumpur Jumaat malam. Noh yang juga ahli MKT UMNO ketika ditemui mengesahkan keputusan itu dibuat MKT malam tadi. Beliau bagaimanapun mencabar Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi supaya memecat keahliannya terus daripada parti. Khamis lalu, Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memaklumkan akan ada pembersihan besar-besaran terhadap mereka yang mensabotaj parti dan calon pada pilihan raya umum PRU yang lalu. Kenyataan itu secara tidak langsung memberi isyarat beberapa pemimpin bakal disingkirkan dalam MKT UMNO pada malam tadi. Malam ni sejarah bagi saya. Jadi dalam ucapan mukadimah Presiden, dia telah pun mengumumkan beberapa ramai yang dipecat, yang digantung. Jadi itu biar dia umumlah siapa yang dia buat. Dalam pengumuman tersebut, tiba-tiba nama saya pun tersenara sebagai untuk digantung. Keahlian saya selama 6 tahun dia gantung. Jadi persoalan saya tanya dengan Presiden tadi, ini undang-undang apa ni? Undang-undang rimba ke? Undang-undang hantu mana ni? Ikut buat suka hati dia buat keputusan. Sedangkan saya telah mendapat surat daripada lembaga disiplin yang mana saya dipanggil pada 30 hari bulan ini, hari Isnin. Bagaimana Presiden boleh buat keputusan saya tersenarai seperti digantung? Bila saya tanya, ini saya kata saya perlu dipanggil oleh lembaga disiplin. Ada kata no, lepas ni pergi jumpa lembaga disiplin. Ini budak malu lah. Budak sekolah rendah pun kita tahu lah kalau Presiden tidak memahami perlembagaan. Adakah dia kata saya dah saya diumum tadi digantung selama 6 bulan bila saya kata mengapa saya diambil tindakan sedangkan saya telah mendapat surat resmi daripada lembaga disiplin yang disiapkan oleh pengurusi ini untuk saya hadir pada 2:30 petang hari Isnin ini. Saya kata bagaimana lembaga disiplin belum lagi bermesyuarat panggil saya tiba-tiba saya diumum digantung selama 6 bulan. Selama 6 tahun.